Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Lama tu buat cerita boh. Jadi apa ni? Hei, manonyo betino ni janji pukul berapa lagi ni? Oh ni aku malah gawe lama-lama dah lah nak temu tengok panah kita baru nak putih. Hei. Allah. Mai tai dah ni tin ni heret dah ni. Ada hotik ke kau ni? Jatuh ni semak dia hari ni weh. Kalau kat super mak gie. Cepok ni hari ni ni menen nombor ni kali ni. Boleh lah aku hari ni. What? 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 I waiting for you 2100 all you know. Kiki dia lagi. Lagi mana ni? Mailah temejak kata saya. Lagi mana? Royaklah dulu. Kita tengok bayi-bayi dia pasti tumbuh nak. Jom. Bila kata saya. Oh, saya kena tutup belakang lah. Oh lah. Mu tu baru gawe aku. Mu tahu ke tak? Allah lah. Oh, saya kembali lah aku. Gawe ni lah aku nak kata sedak je. Oh. Mana? Kat pasti tumbuh. Mailah. Mailah. Boleh. Api-api aku nak duduk dalam kereta dah. Saya turun sore dah. Oh, lo kecek banyaklah jatuh ni. Kata saya memang hari tu duduk. Mi. Yalah. Ayalah. Kereta aku tu gila. Ada memek lah, Pak. Oh, lah. Sekarang aku kek dengan orang lagu ni. Tobak ni. Allah. Sini. Ada gapo yang nak mari sangatnya? Ni, ada ni orang tengok dalam Facebook jatuh uduh ni pun. Mak, baju, pakaian jatuh tino kok bandar tu sebelum-sebelum yang kebawa belakang. Comel, be. Mana jatuh mana? Ni yang uduh ni. Oh, habis kena dia ni. Uduh-uduh dia besar ni, hitam pun. Tapi ke, be, uduh dia tu kalau kita ipung, boleh buat muntah rezek sebuti. Kacik banyaklah muntah nak gigi-gigi lah. Muka aku balik ke tu tayang lah kata. Ha, pongok. Pongok bebuk dia tetap ajar habis. Ada semua. Oh, gigi-gigi lah nyo. Oh, loh lah. Jadi lama gila weh. Ha. Baju tapi jap deh nak cari lagi ni deh tak bayar lagi tapi hati abang jame walau boleh abang gila gede gila puasa nak tukang yang bakar tapi abang bagiku hebat hite kopi oh walau hite kejap deh. Habis kejap deh kita nak pergi kau jumpa ya. Allahuakbar. 3 jam dah ni duduk sini main tai sungguh lah hotel ni. Allah, pergi ke kering kena jemur dah aku ni. Allah. Buat baju kau pergi beli baju. Aduh. Be. Mari lah mata. Oh, mari sini mari ajak kita mana bagi belinya. Ni lah orang nak duit benda ni mari lah.
Oh, dok, dok, kereta. Mari lah, koyak mari, mari lah. Butuh kereta aku lagi, dok. Dah masuk dulu. Masuk. Allah. Oh, luah tu. Sini. Mana? Surprise! Kau pun nama ni? Bayar, be. Eh, aku tiga je dalam kereta pergi ke pagi kena jemur. Mari-mari aku kena bayar. Pas apa nak bayar semua-semua ni? Habis gewe saya, kata saya. Bayarlah. Eh, gewe pun gewe pun tahu aku tak. Kalau aku bayar hari ni, esok pun tubik dengan orang lain, tidak kau bengong aku. Oh. Kira apa, berapa? 250 dah. Habis lipat kawan ni. Banyak ni 250. Eh, kedalai dekat ke 1000 be. Dok be, kami di Luk Bado semua item kasut, beg, baju bawa harga RM99. Okey, gini be. Masalah kita ni. Gini. Yang, oh ni mu bayar eh? Bayar dah. Be, kita nak borong hok jatuh. Dah, dah. Eh. Wei, Ita. Itamu, Ita.